Salam sejahtera, anda sedang menyaksikan Niaga AWANI bersama saya Rozman. Seperti biasa jam ini kami akan bawakan pelbagai rangkuman berita apa yang sedang berlaku dalam dunia perniagaan dan melihat lebih dekat terhadap prestasi pasaran tempatan dan mengenai trend ekonomi yang mungkin mempengaruhi pembuat dasar, pelabur dan juga pengguna sendiri. Dan saya akan mulakan dengan laporan ini terlebih dahulu. Malaysia akan mencatat pertumbuhan ekonomi yang berangsangkan mencapai sasaran 5.0% atau lebih pada 2024 menurut Institut Penyelidikan Ekonomi Malaysia dalam semakan ekonomi bulanannya untuk Julai 2024. Mir berkata pertumbuhan itu akan didorong oleh kestabilan politik, asas-asas makro, aliran masuk pelaburan langsung asing FDI dan pelaburan yang direalisasikan. Selain itu, keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia yang berkembang juga akan dirangsang oleh pertumbuhan dalam sektor perkhidmatan, disokong oleh permintaan domestik dan ketibaan pelancong, pembinaan dan infrastruktur, ekspor, pendapatan korporat yang sihat, pasaran buruh, ringgit yang lebih kukuh dan pembaharuan serta inisiatif di bawah Plan-Plan Induk Negara. Katanya permintaan dalam negeri pada 2024 diunjur berkembang sekitar 6.0% tahun ke tahun, disokong oleh perbelanjaan swasta 6.1% dan perbelanjaan awam 5.7%, manakala ekspor dijangka berkembang pada 8.0% tahun ke tahun. Pertumbuhan ekonomi juga akan disokong oleh sektor perkhidmatan 5.3%, pembuatan 4.1%, pembinaan 12.8%, pertanian 3.7% dan perlombongan 2.8%. MIER berkata dalam hal ini kos pinjaman juga harus kekal stabil sambil menambah kadar dasar semalaman OPR dijangka kekal pada 3.0% sepanjang 2024. Ia berkata Bank Negara Malaysia BNM akan terus memberi tumpuan untuk menyokong pertumbuhan ekonomi sambil berwaspada terhadap inflasi. Walaupun inflasi stabil pada separuh pertama 2024, ia boleh meningkat pada separuh kedua 2024 yang berpunca daripada kejutan domestik dan luaran, tetapi ia sepatutnya kekal pada tahap yang boleh diurus. MIER juga menyatakan minat pelabur asing terhadap ekuiti tempatan telah meningkat sambil menambah momentum itu dijangka berterusan pada separuh kedua 2024 dan mungkin berlanjutan sehingga 2025. Sementara itu, permintaan untuk bon domestik dijangka kekal kukuh pada separuh kedua 2024. Selain daripada kemungkinan pemotongan kadar oleh Rizab Persekutuan Amerika Syarikat, faktor-faktor seperti prospek ringgit yang lebih kukuh, asas-asas makro domestik yang sihat, hala tuju dasar yang jelas daripada kerangka ekonomi madani dan pengesahan semula penarafan kredit berdaulat Malaysia oleh S&P dan Fitch akan terus memberi daya tarikan kepada pelabur asing. Pada masa sama, penarafan yang berpotensi meningkat pada 2025 adalah tidak mustahil dicetuskan oleh pengukuhan fiskal, tadbir urus yang lebih baik, asas-asas ekonomi yang kukuh dan kewangan awam termasuk nisbah hutang persekutuan kepada KDNK. Harga jualan emas yang lebih tinggi mendorong Tome Consolidated Berhad mencatatkan peningkatan untung sebelum cukai PBT sebanyak 22% kepada 28.558 juta ringgit pada suku kedua tahun kewangan 2024 daripada 23.466 juta ringgit pada suku tahun sama 2023. Peruncit emas dan barang kemas itu berkata kumpulan mencatatkan pendapatan sebanyak 266.905 juta ringgit untuk suku tahun semasa berakhir 30 Jun 2024, meningkat 43.519 juta ringgit atau 19% berbanding pendapatan 223.386 juta ringgit pada suku sama tahun sebelumnya. Capital A Berhad mengumumkan kejayaan menandatangani bon hasil 443 juta dolar Amerika bersamaan 1.93 bilion ringgit untuk AirAsia, satu langkah kritikal dalam komitmen berterusan untuk mengukuhkan kedudukan kewangannya dan mempercepatkan pertumbuhan perniagaan penerbangannya. Pembiayaan ini mewakili satu peristiwa penting dalam perjalanan AirAsia untuk muncul lebih kukuh dan lebih berdaya tahan berikutan cabaran yang ditimbulkan oleh pandemik global.
MSM Malaysia Holdings Berhad MSM pengeluar jenama gula bertapis terkemuka negara Gula Prai mencetakkan kerugian sebelum cukai LBT sebanyak RM32 juta bagi suku kedua tahun kewangan berakhir Disember 2024. Kerugian tersebut dipengaruhi oleh kos operasi yang lebih tinggi dan keuntungan bukan operasi yang lebih rendah berbanding LBT yang dicatatkan pada suku yang sama tahun lepas sebanyak RM14 juta. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta dagangnews.com. Baik, semalam Jabatan Perakaan Malaysia DOSOM telah melaporkan iaitu prestasi terkini bulanan indeks harga pengguna ataupun inflasi Malaysia setakat Julai 2024 yang telah meningkat sebanyak 2.0%. Dan menurut Ketua Perangkawan Malaysia, Datuk Seri Dr. Muhammad Uzin Mahidin turut menambah, berhubung dengan inflasi di peringkat negeri, kebanyakan negeri merekodkan peningkatan di bawah paras inflasi nasional iaitu 2.0%. Dan kalau boleh saya perincikan mengenai prestasi inflasi Malaysia setakat ini untuk kita saksikan, seperti kita tahu keseluruhan telah mencatatkan 2.0% pada Julai, kekal sama seperti bulan sebelumnya, manakala inflasi teras juga telah kekal kepada 1.9% pada Julai 2024, termasuk juga dengan inflasi tanpa bahan api yang juga kekal daripada bulan Jun sehinggalah Julai 2024 kepada 2.0%. Dan sekaligus kita dapat saksikan prestasi bulanan yang terkini mengenai IHP ataupun inflasi Malaysia. Dan seterusnya untuk inflasi mengikut kumpulan utama, antara kumpulan utama yang telah memacu peningkatan inflasi pada bulan Julai 2024 ini adalah daripada restoran dan perkhidmatan penginapan yang telah meningkat kadar inflasinya kepada 3.4% daripada Jun ke Julai. Manakala antara kumpulan utama yang lain telah mendorong kepada peningkatan ataupun prestasi inflasi setakat ini, kita dapat saksikan daripada penjagaan diri, pelindungan sosial dan pelbagai barangan dan perkhidmatan yang juga mengalami peningkatan inflasi melebihi 3% setakat Julai 2024. Dan kita dapat saksikan peningkatan kebanyakan dalam kumpulan utama yang lain, namun antara prestasi yang mengalami penyusutan kadar inflasinya adalah daripada kumpulan pakaian dan kasut yang telah menurun pada bulan Julai 2024 kepada 0.2%. Manakala kalau kita dapat saksikan juga rekreasi sukan dan kebudayaan juga mengalami peningkatan inflasi dalam kumpulan ini kepada 2.2% setakat Julai 2024. Dan ini adalah antara kumpulan utama beberapa sektor yang telah menjadi pendorong kepada peningkatan inflasi pada bulan Julai 2024. Seterusnya untuk kita menyaksikan inflasi sub kumpulan makanan dan minuman pada Julai 2024, kalau boleh kita saksikan di sini, kebanyakan iaitu sub kumpulan di sini mengalami peningkatan pada bulan Julai 2024 dan peningkatan paling tinggi daripada sub kumpulan sayur-sayuran yang telah meningkat kepada 2.9%. Namun peningkatan ini adalah lebih rendah sedikit berbanding bulan sebelumnya iaitu pada 6.2%. Diikuti juga dengan subkumpulan utama yang mengalami peningkatan paling tinggi adalah makanan di luar rumah. Ini adalah inflasi kumpulan makanan dan minuman yang paling tinggi peningkatannya pada bulan Julai iaitu sebanyak 3.2% yang direkodkan pada Julai 2024. Manakala antara kumpulan makanan dan minuman yang mengalami penyusutan pada Julai, kita dapat saksikan daripada makanan iaitu susu produk tenusu lain dan telur, minyak dan lemak dan termasuk juga dengan daging. Ini adalah antara ketiga-tiga kumpulan makanan dan minuman yang mengalami penyusutan daripada segi inflasi pada bulan Julai 2024. Selain itu, untuk kita melihat inflasi mengikut strata yang terbagi kepada bandar dan luar bandar, di mana bandar telah merekodkan peningkatan inflasi daripada Jun ke Julai kepada 2.0%, manakala luar bandar kekal kadar inflasinya daripada Jun kepada Julai tahun ini sebanyak 1.9%. Dan di samping itu, untuk kita saksikan bagaimanakah pergerakan ataupun timeline inflasi keseluruhan Malaysia dalam tempoh setahun daripada iaitu Julai 2023 tahun lepas sehinggalah Julai tahun ini, di mana kadar inflasi daripada Julai tahun lepas sebenarnya mengalami penurunan daripada 2.0% sehinggalah pada kadar yang stabil iaitu pada Januari 2024 bulan pertama tahun ini kepada 1.5%. Namun masuk bulan kedua tahun ini, yang kadar inflasi telah meningkat sedikit kepada 1.8%. Ini juga mencerminkan peningkatan dalam aktiviti ekonomi kita juga dengan pengurangnya pengangguran dan peningkatan daripada segi tenaga buruh. Namun kalau kita saksikan inflasi kekal sejak Mei 2024 daripada 2.0% dan prestasi ini berterusan sehinggalah pada Julai 2024 setakat ini. So, dan itu ini adalah prestasi
segi inflasi yang dapat kita saksikan, apakah antara pendorong kepada peningkatan pada bulan Julai 2024 daripada kumpulan makanan dan minuman yang mana, dan ini juga adalah merupakan prestasi inflasi yang dapat kita saksikan dalam tempoh setahun. Baik, ini baru kadar inflasi ataupun indeks harga pengguna yang dapat kita saksikan setakat ini. Kita juga akan berkongsi bagaimanakah prestasi nilai mata wang ringgit berbanding US dollar dalam tempoh seminggu, di mana kalau kita dapat saksikan dalam tempoh seminggu sehinggalah pagi pembukaan hari Jumaat, ringgit berbanding US dollar telah mencatatkan pada paras 4.3855, dan ini adalah prestasi ringgit Malaysia berbanding US dollar setakat pagi ini. Namun sebelum saya kongsikan prestasi ataupun reflect balik bagaimanakah pergerakan dalam tempoh seminggu, kalau boleh saya kongsikan ringgit semalam telah menurun berbanding dolar Amerika Syarikat ketika ditutup pada Khamis. Semalam menjelang ucapan pengerusi Rizab Persekutuan Fed Amerika Syarikat Jerome Powell esok di simposium Jackson Hole, dan pada 6 petang ringgit ditutup pada paras 4.3760 atau 3800 berbanding dolar Amerika Syarikat daripada 4.3750 atau 3830 yang disaksikan pada Rabu, dan itu adalah prestasi nilai ringgit pada waktu penutup hari Khamis iaitu 22 Ogos. Namun setakat pagi ini kita dapat saksikan sedikit peningkatan pada waktu pembukaan, dan pergerakan nilai ringgit dalam tempoh seminggu telah mengalami pengukuhan berbanding US dollar apabila graf ini menurun, menyifatkan nilai ringgit Malaysia semakin mengukuh ataupun lebih stabil daripada US dollar. Namun kalau kita kembali sedikit dalam tempoh 6 bulan, untuk kita saksikan lebih kurang daripada bulan 4 2024, ringgit Malaysia berbanding US dollar sebenarnya telah mengalami lebih baik daripada US dollar apabila graf ini kita dapat saksikan menurun dengan perlahan-lahan, dan kita dapat saksikan pengukuhan yang lebih ketara pada bulan Julai dan Ogos, iaitu nilai ringgit Malaysia telah lebih kuat berbanding US dollar sehinggalah ia mencapai antara tahap terkini setakat 23 Ogos 2024, nilai ringgit Malaysia berada pada 4.3855 berbanding US dollar setakat ini. Baik, dan itu adalah sedikit pergerakan nilai ringgit Malaysia yang dapat kita saksikan bagaimanakah dalam tempoh 6 bulan yang pertama setakat seminggu ini dan setakat pagi ini, dan kita dapat juga menyaksikan kadar inflasi bulanan prestasinya, dan kita akan membincangkan perkembangan terkini kadar inflasi negara yang dapat lihat dikekal stabil dan prestasi ringgit di mana kita dapat saksi yang terus mengukuh pada tahun ini, serta kesan-kesan ekonomi yang mungkin timbul dari perubahan ini. Bersama kita adalah pakar ekonomi MIDF Research Abdul Muiz Nurhalim yang akan memberikan pandangannya mengenai isu-isu ini serta apa yang boleh kita jangkakan dalam tempoh masa terdekat. Saya nak ucapkan terima kasih Muiz kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Pertama sekali, kita sudah pun melihat kadar inflasi telah kekal pada bulan Julai, iaitu kekal sejak Mei 2024, menunjukkan kadar inflasi IHP ini dilihat stabil. Berdasarkan data terkini, adakah MIDF Research masih berpendapat tekanan inflasi lebih tinggi pada tahun ini berbanding tahun lepas? Okey, terima kasih Nina. Kalau kita lihat pada kedudukan inflasi yang masih kekal stabil pada paras 2%, ini adalah lebih baik berbanding jangkaan pasaran yang mana mungkin inflasi akan meningkat kepada sekitar 2.1%. Disebabkan bila kita lihat dari segi komponen, terdapat kenaikan inflasi bagi barang ataupun inflasi makanan yang lebih perlahan, yang mana ianya mengekang dari segi kenaikan inflasi bagi segmen bukan makanan. Ini menjelaskan kenapa kedudukan inflasi masih kekal stabil pada paras 2%. Mengambil kira pada purata inflasi pada tempoh 7 bulan pertama tahun ini sekitar 1.8%, kami telah membuat unjuran semula yang mana inflasi pada tahun ini dijangka akan lebih sederhana pada paras 2.3% berbanding 2.5% tahun lalu. Ini disebabkan bila kita lihat dari segi perubahan dasar ataupun melibatkan pengurangan subsidi bagi diesel dan juga pengenalan subsidi bersasar yang diperkenalkan oleh kerajaan, kesan lanjutan daripada kenaikan ini adalah tampaknya lebih terhad, kerana kalau kita lihat kenaikan contohnya bagi perkhidmatan pengangkutan, ianya hanya meningkat pada paras 1.2% pada bulan Jun dan juga Julai berbanding hanya 0.9% pada bulan Mei. Jadi kita tidak nampak kesan ketara daripada segi kenaikan pada barangan-barangan yang lain. Malah hanya 3 komponen seperti yang dijelaskan tadi yang menunjukkan
paras inflasi melebihi 3%, iaitu melibatkan hotel dan accommodation, dan juga kita lihat pada utility dan juga penjagaan diri dan barang-barang yang lain. Jadi bila kita lihat pada purata pada segmen lain, segmen bukan makanan yang lain, pergerakannya hanyalah sekitar 0.8 kepada 1% dalam tempoh 7 bulan pertama tahun ini. Jadi dari segi jangkaan kami, nampaknya tekanan inflasi pada tahun ini adalah lebih sederhana daripada jangkaan awal pada bagi tahun inilah. Baik, seperti yang Muiz kongsikan, akan menjadi lebih sederhana kadar inflasi pada tahun ini, dan kita lihat mengapa paras inflasi ini kekal stabil setakat ini sejak daripada bulan Mei. Itu kalau kita lihat pelarasan harga diesel dibuat secara drastik mendadak, iaitu dari RM2.15 seliter kepada RM3.35 seliter, dan apabila subsidi diesel bersasar diperkenalkan, namun kita lihat inflasi masih tidak menunjukkan peningkatan ketara kerana ada yang berkata komponen inflasi hanya menyumbang iaitu peratusan yang sedikit dalam iaitu inflasi, dan kadar inflasi bagi segmen bukan barang makanan dan makanan yang meningkat kepada peningkatan 21% bulan Julai hanyalah 0.2% lebih tinggi berbanding peningkatan 1.9% pada bulan Jun. Mungkin Muiz boleh kongsikan, adakah diesel ni adalah satu-satunya penyumbang utama kepada kenaikan inflasi bagi segmen bukan makanan ini? Pandangan Muiz. Okey, kalau kita sebut tentang sumbangan diesel kepada kiraan IHP tadi, memang betul wajaran ataupun weightage dalam kiraan itu adalah kecil, iaitu sekitar 0.2% saja. Walaupun diesel sebenarnya kalau kita bandingkan kenaikan diesel pada bulan Julai berbanding bulan Julai yang sama tahun lalu, ini melebihi 22% disebabkan kenaikan drastik yang disebutkan tadi. Namun bila kita lihat mungkin kenapa tiada kesanlanjutan ataupun spillover kepada harga-harga lain ni, mungkin melibatkan kepada tindakan kerajaan yang lebih proaktif dalam memastikan kawalan harga ataupun pemerhatian pergerakan harga ini adalah terkawal, selain daripada segi usaha pemberian subsidi bersasar yang dikhususkan kepada pengusaha syarikat logistik yang dapat mengekang kenaikan yang lebih tinggi, khususnya bila kita lihat seperti yang saya nyatakan tadi, peningkatan kos pembuatan adalah nampak yang lebih terhad. Namun bila kita lihat dari segi produk-produk lain, sebenarnya pada bulan Julai, contohnya bila kita dapati peningkatan segmen bagi penjagaan diri dan juga pelbagai barangan lain yang meningkat melebihi paras 3%. Ada satu produk yang bila kita lihat ini menunjukkan peningkatan melebihi 2 angka ataupun pada paras 2 angka, iaitu peningkatan barangan mewah seperti pembelian barang kemas dan juga jam tangan, yang mana bagi komponen ataupun produk ini, barangan kemas dan jam tangan ini meningkat sebanyak 18.1%, iaitu lebih laju berbanding sekitar 13 ke 15% pada bulan yang dicatat sebelumnya. Jadi ini menggambarkan ada dua kemungkinan. Ini mungkin berkait rapat dengan kelemahan nilai ringgit. Namun ada kemungkinan lain yang kami jangka mungkin berkait rapat juga dengan rancangan untuk memperkenalkan cukai ke atas barangan mewah ataupun luxury tax yang sepatutnya bermula sejak bulan Mei. Namun kalau kita lihat dari segi pergerakan harga yang terus meningkat ini memberi gambaran ianya berkait rapat juga dengan prestasi pembelanjaan yang lebih tinggi. Cuma bila kita lihat dari segi kiraan jam tangan dan juga barang kemas ini kepada IHP ataupun kadar inflasi, ianya turut memberi wajaran yang kecil, iaitu kurang daripada 1% seperti mana yang kita lihat pada diesel. Ini menjelaskan kenapa walaupun kita dapati terdapat barangan-barangan tertentu yang menunjukkan peningkatan yang lebih besar, tetapi kesan langsung kepada kiraan inflasi secara umumnya masih dikira terhad. Baik, seperti Muiz kongsikan, iaitu secara umumnya inflasi masih dilihat pada keadaan stabil terkawal, dan lihat iaitu mengapa kadar inflasi tidak menaik dadak. Ini mungkin kerana disebabkan ia mencerminkan usaha kukuh kerajaan yang telah memantau ataupun mengurus pengawalan harga ini, termasuk juga dengan sasaran penyasaran subsidi ke golongan khusus, termasuk juga dengan pengusaha syarikat, pihak industri. Namun kalau kita lihat peningkatan inflasi juga disebabkan seperti Muiz kata, disebabkan peningkatan perbelanjaan
perbelanjaan, dan kita nak lihat juga kepada kesannya kepada ringgit, melihat kepada prestasi ringgit yang terus mengukuh kepada sekitar 4.37 sehinggalah 4.38 per dolar pada minggu ini. Dan pagi ini setakat yang saya kongsikan tadi, ringgit pada waktu pembukaan pada 4.36, dan prestasi ringgit ini amat merangsangkan kerana ringgit telah melonjak sekitar 4.8 hingga 5.0% pada tahun ini berbanding 4.59 yang dicatat pada hujung 2023. Muiz, adakah ringgit mampu terus mengukuh atau paras sedia ada sudah dikira hampir kepada paras yang berpatutan dan selari dengan kedudukan ekonomi semasa? Mungkin Muiz boleh kaitkan juga bagaimana pergerakan ringgit ini memberi kesan kepada perubahan kadar inflasi dalam negara. Okey, kalau kita sebut tentang ringgit, memang pada peringkat awalnya anjuran yang kami buat adalah lebih kuat berbanding pendapat di pasaran. Kerana sebelum pergerakan nilai ringgit mencecah bawah paras RM4.70 untuk $1, kami mengunjurkan sasaran pergerakan ringgit mungkin mampu mengukuh kepada sekitar RM4.43 sekitar hujung tahun ini. Namun disebabkan pergerakan ringgit telah melebihi paras RM4.43, kami telah membuat unjuran baru yang mana kami menjangkakan pergerakan ringgit mampu mencecah RM4.23 pada penghujung tahun ini, kerana mengambil kira pergerakan ringgit ini banyak berkait rapat dengan jangkaan pasaran tentang keputusan yang bakal dibuat oleh Federal Reserve yang dijangka akan memotong kadar faedahnya pada mesyuarat akan datang FOMC di bulan September nanti. Dan Muiz berbakikan kurang daripada 2 minit, mungkin Muiz boleh kongsikan dengan tekanan inflasi yang setakat ini dikira sederhana dan terkawal. Bagaimana pula bacaan Muiz mengenai prestasi permintaan dan perbelanjaan dalam negara? Adakah peningkatan perbelanjaan pengguna yang menyokong pertumbuhan lebih rancak pada suku kedua 2024 turut sama memberi tekanan ke atas harga secara umumnya? Adakah ekonomi negara mampu mengekalkan pertumbuhan melebihi 5% pada suku-suku yang akan datang? Ya, kekuatan perbelanjaan pengguna ini adalah faktor utama. Kami menjangka pertumbuhan ekonomi akan mampu mencecah 5%, dan sekiranya kekuatan perbelanjaan ini terus meningkat, kita menjangka ini akan memberi sokongan kepada pertumbuhan yang mungkin melebihi paras 5%. Cuma dari segi tekanan harga buat masa ini adalah terkawal, kerana melihat kepada paras inflasi teras ini kekal pada paras 1.9%, dan setakat ini mungkin ini juga menjelaskan kenapa harga yang masih terkawal ini memberi dorongan kepada peningkatan perbelanjaan yang lebih baik. Jadi kalau kita lihat jangkaan kalau pergerakan harga ini masih terus terkawal dan kami tidak menjangka OPR akan terus dinaikkan, kami menjangka dari segi keadaan permintaan perbelanjaan akan terus meningkat disokong oleh keadaan pasaran buruh yang lebih baik dan juga peningkatan pendapatan. Dan secara kasarnya ini seperti yang saya nyatakan tadi, kami menjangka ada kemungkinan pertumbuhan ekonomi negara mampu mencecah 5% pada tahun ini. Baik, saya nak ucapkan terima kasih kepada Abdul Muiz Murhalim, merupakan pakar ekonomi MIDF Research. Sudah tentu dengan langkah-langkah kerajaan yang sudah dirancang adalah penting untuk kita terus memantau bagaimanakah perkembangan ini akan mempengaruhi ekonomi negara dalam bulan-bulan yang akan datang, dan kita berharap agar kestabilan ini dapat diteruskan demi kesejahteraan ekonomi dan juga rakyat Malaysia. Sudah tentu setiap perkongsian ini akan kami rangkumkan dalam astro.awani.com dan di semua platform digital Astro Awani.
Baik, bertemu kembali. Saya akan kongsikan lagi satu laporan data daripada Jabatan Perakaan Malaysia DOSM yang telah mengeluarkan bagaimana untuk kita teliti prestasi suku kedua mengenai kapasiti penggunaan industri pembuatan setakat suku kedua 2024. Tentu kalau kita lihat perinciannya di sini, di mana kapasiti penggunaan industri pembukaan pada suku kedua, ia telah beroperasi sebanyak 82.1% dan ini adalah kapasiti penggunaan yang telah direkodkan setakat suku kedua 2024. Dan kalau kita lihat bagaimanakah prestasi perbandingannya daripada suku ke suku ataupun tahun ke tahun, iaitu kalau kita lihat pada suku sama pada tahun lepas, iaitu suku kedua 2023 telah mencatatkan 78.3% pada tahun lepas. Namun ia telah meningkat kepada iaitu 3.8%, iaitu peningkatan dalam masa setahun pada suku sama tahun ini setakat yang telah direkodkan kepada 82.1%, iaitu kapasiti penggunaan yang paling tinggi setakat ini yang dapat kita saksikan sejak suku kedua 2023. Namun kalau kita nak saksikan perbezaan suku ke suku, iaitu telah meningkat 1.3% daripada suku pertama, suku sebelumnya iaitu 80.8% suku pertama, dan telah meningkat kepada prestasi terkini iaitu 82.1% yang telah direkodkan pada suku kedua 2024. Seterusnya untuk kita saksikan kapasiti penggunaan industri pembuatan daripada April 2023 sehinggalah Jun 2024. Dan untuk kita meneliti iaitu April, Mei, Jun pada suku kedua 2023, ia telah mengalami peningkatan lebih kurang pada kapasiti 76 sehinggalah 80%, iaitu lebih kurang julat range dia. Namun kita saksikan daripada tahun ini bulan ke bulan kapasiti penggunaan industri pembuatan telah mengalami prestasi yang berterusan peningkatannya sehinggalah pada suku kedua sejak April hingga Jun kita dapat saksikan peningkatan yang berterusan 80.3% hinggalah Jun ia telah merekodkan 83.2%. Dan ini adalah prestasi bulanan mengikut suku kedua 2024. Di samping itu, industri berorientasikan ekspor iaitu terdapat 3 industri dengan kapasiti penggunaan tertinggi dalam industri berorientasikan ekspor dan domestik setakat suku kedua 2024. Yang paling tinggi adalah daripada industri pembuatan jentera dan peralatan yang telah merekodkan pada suku kedua sebanyak peningkatan kepada 88.5%, peningkatan yang paling tinggi untuk industri berorientasikan ekspor dan domestik. Diikuti juga dengan industri pembuatan perabot yang juga telah menyumbang kepada 85.8%, termasuk juga dengan pembuat tekstil menyumbang kepada lebih daripada 80% untuk industri berorientasikan ekspor. Seterusnya, industri berorientasikan domestik yang telah menyumbang kepada 83.7%. Dan antara kumpulan industri yang menyumbang paling tinggi kepada industri berorientasi domestik adalah daripada kumpulan paling tinggi adalah pembuatan produk tembakau yang telah menyumbang pada suku kedua kepada 94.7% banyak kapasiti penggunaannya. Ini adalah industri berorientasikan domestik dan ekspor. Seterusnya untuk kita lihat kapasiti penggunaan industri pembuatan mengikut subsektor, paling tinggi ia telah dipacu oleh iaitu kelengkapan pengangkutan dan pembuatan lain iaitu 86.0%. Penyumbang kapasiti penggunaan terhadap industri pembuatan yang mengikut subsektor ini adalah subsektor yang tertinggi yang menyumbang kepada kapasiti penggunaan industri pembuatan, diikuti juga dengan tekstil, pakaian kulit dan kasut yang menyumbang dalam subsektor ini kepada 82.8% kepada kapasiti penggunaan pembuatan. Seterusnya, kapasiti penggunaan industri pembuatan kalau mengikut negeri, ada 7 negeri yang mempamerkan kadar kapasiti penggunaan yang melepasi paras kadar nasional pada suku kedua 2024. Kalau boleh saya kongsikan iaitu Johor sebanyak 83.3%, Melaka 83.5%, Negeri Sembilan 84.4%, Pahang 84.7%, Selangor juga merekodkan peningkatan 84.6%, Terengganu 84.8%, termasuk juga dengan wilayah Persekutuan Labuan sebanyak 94.3%. Manakala negeri-negeri lain juga meningkat pada kapasiti penggunaan industri pembuatan, namun ia lebih rendah pada kadar nasional. Dan sudah bersedia dalam talian untuk mengulas lebih lanjut mengenai data ini untuk bantu kita faham juga adalah Profesor Emeritus Dr. Bajoya Badai yang merupakan Provost Malaysia University of Science and Technology. Saya nak ucapkan terima kasih Prof kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Melihat kepada data iaitu kapasiti penggunaan industri pembuatan pada suku ke 2024. Mungkin banyak untuk kita lihat daripada segi industri berorientasikan ekspor, domestik ini. Mungkin Prof boleh rumuskan untuk kita dulu prestasi ini. Apakah antara highlight yang perlu kita faham mengenai prestasi setakat suku kedua apabila bercakap mengenai kapasiti penggunaan industri pembuatan ini? Terima kasih Cik Nina.
kapasiti penggunaan pengeluaran adalah kapasiti yang adalah menunjukkan indikasi berapa peratus kapasiti yang kini digunakan untuk pengeluaran, dan ini adalah membayangkan tahap pemulihan ekonomi dan tahap kemajuan di dalam aspek pengeluaran. Dan kita lihat bahawa peratusan keseluruhannya 82.1% meningkat, dan ini pertama kalinya sejak kegawatan ekonomi tahun 2020. Tahun 2020 kita merasai kegawatan, kapasiti hanya digunakan 69%, dan kemudian dia meningkat semula dalam proses pemulihan, dan inilah kali pertama kita melepasi tahap 80%, hari ini 82.1%. Dan di dalam setengah industri dia menunjukkan peningkatan yang lebih daripada 83%. Kalau mengikut negeri misalnya di wilayah Labuan peningkatannya sampai 93%. Ya, ini menggambarkan bahawa ekonomi kita sebenarnya sudah pulih sepenuhnya hampir, dan kapasiti digunakan. Tapi kalau kita juga lihat kapasiti untuk pengeluaran bagi pasaran tempatan adalah lebih tinggi daripada kapasiti untuk pengeluaran untuk ekspor. Ini ialah kerana ada gangguan di dalam permintaan ke atas barang-barang ekspor kita. Jadi bagaimana untuk kita mengenal pasti gangguan terhadap ekspor kita seperti yang Prof kongsikan, iaitu kita punya lebih ekspor tempatan daripada segi peringkat tempatan lebih tinggi daripada ekspor. Apakah antara faktor-faktor yang menyebabkan ketidakseimbangan dalam permintaan dan juga perbelanjaan ini? Okey, sebenarnya ekspor kita untuk barang-barang keluaran jentera dan peralatan meningkat agak banyak, tetapi untuk keluaran minyak dan minyak masak misalnya adalah agak rendah sedikit, kerana mungkin permintaannya agak kurang, lembut sikit di negara seperti China yang masih mengalami penyelarasan, dan juga di negara-negara Eropah, di Rusia dan Ukraine misalnya. Di US sedang mengalami mula untuk memasuki tahap kegawatan. Jadi semua ini menyebabkan permintaan tidak menentu di negara-negara tersebut, menghadkan tahap yang kita boleh ekspor. Dan kita tahu apakah ini adalah antara faktor yang menyebabkan gangguan seperti permintaan yang rendah, bahan mentah, bekalan bahan yang tidak mencukupi, antara menjadi penghalang kepada kapasiti penggunaan penuh dalam industri pembuatan ini. Jadi apakah antara perkara yang sedang dilakukan secara proaktif untuk kita menangani isu-isu ini? Ya, kita juga mengalami masalah import bagi barang-barang yang tertentu, kerana kita sebagai sebuah negara intraport, kita mengimport, memproses dan menghantar balik. Jadi apabila kita tidak mendapat barang bekalan yang cukup, kita tidak dapat mengekspor. Ini industri seperti semiconductor dan beberapa industri dengan China kita mengalami isu yang berkaitan. Dan bagaimana kita nak mengatasinya, kita perlu melihat bagaimana mencari gantian bekalan. Misalnya kalau sebelum ini kita mengimport daripada negara barat, Eropah atau US, mungkin kita boleh mencari ganti mengimport daripada China, mungkin India. Dan di masa yang sama kita mungkin boleh juga cuba mengubah arah, melihat apakah permintaan yang lebih stabil, lebih berpotensi, dan kita boleh mengubah arah pengeluaran dalam jangka pertengahan, dan kemudian mengubah arah ekspor kita bagi barang-barang tersebut.
Dan Prof, macam bagaimana untuk kita memastikan keseimbangan terhadap penggunaan kapasiti, kerana kita tahu iaitu nisbah yang dikira ini adalah kapasiti penggunaan nisbah sebenar, iaitu berbanding dengan kapasiti penggunaan penuh untuk kita dapat, iaitu jumlah itu sendiri. Namun kalau kita lihat kebanyakan ada beberapa negeri yang mencapai melebihi kadar nasional, namun ada setengah di bawah kadar nasional. Namun bagaimana untuk kita pastikan negeri-negeri yang di bawah pada kadar ataupun penggunaan kapasitinya di bawah 80% ini, apakah langkah yang boleh kita lakukan untuk pastikan ataupun pendekatan yang boleh diambil untuk meningkatkan kapasiti terutama iaitu negeri-negeri yang mengalami penggunaan kapasiti di bawah 80%? Alhamdulillah ada 7 negeri yang mengalami peningkatan kapasiti melebihi kadar purata negara, daripada Terengganu, Pahang, Melaka Negeri Sembilan, Selangor dan Johor. Tapi ada beberapa negeri yang agak terkebelakang. Terkebelakang ini kemungkinannya adalah disebabkan oleh gangguan permintaan ataupun disebabkan bekalan yang tidak diperolehi cukup untuk mereka melakukan pengeluaran lebih tinggi daripada tahap sekarang. Misalnya kalau kita lihat Sabak 74%, Sarawak 77%, Perak 79%, dan Kelantan 73%. Ini dan of course Perlis juga tertinggal paling jauh 69%. Kemungkinan di Perlis apa yang mungkin berlaku ialah permintaan yang tidak menentu dan juga bekalan yang tidak cukup. Di Sarawak saya rasa ini merupakan sementara dan mereka akan pulih dengan cepat kerana mereka mempunyai saluran yang lebih cekap dalam pembekalan. Di Sabah 74% juga masalah kepada pembekalan. Dalam jangka pertengahan ini juga mungkin disebabkan oleh masalah infrastruktur ataupun juga masalah guna tenaga yang tidak mencukupi untuk meningkatkan pengeluaran dengan cepat. Di di Kelantan 73% kemungkinan pengaruh daripada Thailand kerana permintaan banyak datang daripada negara tersebut. Dan Prof, mungkin berbakikan 2 minit ini, mungkin Prof boleh kongsikan antara masalah-masalah yang telah dinyatakan oleh Prof, mengapa antara faktor negeri-negeri ini mengalami kapasiti penggunaan di bawah 80%, dan kita lihat yang paling rendah adalah daripada Perlis mencatatkan 69.2%. Jadi adakah masalah-masalah seperti yang Prof kata, gangguan daripada segi permintaan, bekalan dan juga iaitu masalah isu tenaga ini, adakah ini menjadi downside risk yang akan mempengaruhi prestasi kapasiti penggunaan industri pembuatan pada suku ketiga dan suku-suku seterusnya, Prof? Ya, mari kita harap mana pengeluar akan lebih bersedia dan pengeluar akan terus menyiapkan kapasiti mereka. Masalah kita ialah kita mempunyai kapasiti tetapi kita tidak gunakan dengan sempurnanya, dan ia juga mungkin untuk setengah negeri kerana dia telah lama tidak digunakan, kerana sejak kegawatan kadar penggunaan daripada 69%. Jadi mungkin negeri seperti Perlis itu beberapa kapasiti yang tidak digunakan memerlukan refurbishment dan sebagainya, menyebabkan dia tidak boleh digunakan lagi. Jadi kita, dan dalam setengah negeri, keyakinan pengeluar adalah penting. Sebenarnya walaupun kita sudah keluar daripada kegawatan, kita masih di dalam tahap apa yang dipanggil doubtful, di mana pengeluar-pengeluar dan pembiaya-pembiaya bank masih kurang yakin bahawa kita sudah sebenarnya keluar daripada kegawatan. Jadi mereka tidak menyokong peningkatan penggunaan kapasiti ini dengan baik.
Baik, itu apa yang boleh dirumuskan untuk Prof. Julai. Walaupun dilihat ekonomi negara mungkin di peringkat tempatan ataupun global dilihat sudah keluar kegawatan, keluar daripada krisis pandemik kesihatan ekonomi, namun seperti yang Prof kongsikan sendiri iaitu bahawa pembiaya bank ini termasuk juga dengan pengeluar pengusaha ini, mereka kurang yakin bahawa kita sudah keluar dalam kegawatan dan sudah tentu banyak lagi perkara yang kita perlu teliti untuk bergerak ke hadapan, apa yang perlu penambahbaikan yang perlu dilakukan, dan sebagai kesimpulan dan kita dapat melihat bahawa prestasi kapasiti penggunaan industri pembuatan di Malaysia ini mencermin bukan sahaja kekuatan sektor ini juga tetapi juga cabaran-cabaran yang perlu ditangani untuk memastikan pertumbuhan yang berterusan. Bagaimana kerajaan industri dan juga masyarakat dapat bekerjasama untuk mengatasi isu-isu yang ada dan memanfaatkan peluang yang tersedia. Sudah tentu itu cukup penting untuk kita lihat khususnya. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Profesor Emeritus Dr. Julai yang merupakan Provost Malaysia University of Science and Technology MAS, dan setiap perkongsian ini akan kami rangkumkan dalam AWANI.com. Baik, kita akan beralih kepada perkembangan automotif di mana kerjasama bersama pengeluar kenderaan elektrik EV Tesla dijangka dapat memacu Malaysia sebagai hub utama teknologi hijau di rantau ini. Menurut Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz, syarikat itu menekankan sokongan terhadap ekosistem tempatan dengan melibatkan 9 syarikat Malaysia dalam pembangunan infrastruktur pengecasan EV. Menerusi hantaran Tengku Zafrul di laman Facebooknya, syarikat tersebut juga menjalin kerjasama dengan institusi pengajian tinggi tempatan untuk pemindahan ilmu dan pembangunan modal insan. Beliau berkata demikian menerusi perbincangan dengan delegasi Tesla Malaysia pada Khamis. Tengku Zafrul berkata perbincangan pada Khamis memberi fokus kepada kemajuan dan pelaksanaan skim AP Peneraju Global Battery Electrical Vehicle BEV. Menurutnya, sehingga akhir Julai 2024, Tesla telah berjaya memasang 52 unit pengecas supercharger dengan kapasiti 250 kW, 54 unit pengecas wall connector AC dan lebih 4,500 unit pengecas rumah di semenanjung Malaysia. Menerusi pelaburan yang mencecah 13.5 juta dolar Amerika, Tesla menunjukkan komitmen yang kukuh terhadap pembangunan infrastruktur pengecasan EV di negara kita. Pihaknya juga berbincang mengenai potensi besar teknologi penyimpanan tenaga bateri yang dijangka dapat menyumbang kepada peningkatan kecekapan tenaga dan kestabilan grid elektrik Malaysia. Dan teknologi ini berpotensi untuk mengurangkan kos tenaga dan memperkukuhkan infrastruktur tenaga nasional. Program Bimbingan Institut Keusahawanan Negara InScan mengalu-alukan kerjasama dengan pelbagai agensi serta organisasi lain untuk tampil membantu memantapkan ekosistem keusahawanan negara. Pengurusi Lembaga Pemegang Amanah InScan, Mustafa Kamil Ayub berkata, program bimbingan InScan setakat ini telah berjaya membantu usahawan meningkatkan hasil jualan sebanyak 7.5 juta ringgit serta membuka 10 pekerjaan baru. Katanya peningkatan hasil jualan itu dicipta melalui dua program iaitu InScan Bumiputra Business Coaching IBBC dan program bimbingan keuntungan menu. Malah sebanyak 63% peserta daripada program IBBC dan program bimbingan keuntungan menu telah mencatatkan peningkatan jualan minimum 25% dan 110 pekerjaan baharu telah dicipta melalui program IBBC. Mustafa Kamil berkata lebih membanggakan lagi apabila 6.9 nilai gandaan berjaya dicipta daripada program IBBC dan program bimbingan keuntungan menu. Ini bermaksud setiap RM1 yang dibelanjakan untuk melaksanakan kedua program berkenaan memberi pulangan sebanyak RM6.90 kepada ekonomi negara.
Pada masa sama, sejumlah 18 usahawan berjaya meningkatkan hasil jualan sehingga bertukar status perniagaan mereka daripada kategori mikro kepada kecil dengan purata jualan selepas program tamat adalah sebanyak RM397,000. Tambahnya, ini satu pencapaian yang amat memberangsangkan dan merupakan langkah penting dalam perjalanan mereka sebagai usahawan. Mustafa Kamil berkata InScan sentiasa menekankan konsep daripada usahawan kepada usahawan bermaksud peranan institut itu terhadap program-program bimbingan dijayakan bersama jurulatih industri yang merupakan pemain atau pembimbing dalam sesuatu industri. InScan ialah agensi di bawah naungan Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi KUSKOP yang menawarkan inisiatif pembangunan kapasiti usahawan melalui program latihan dan bimbingan. Baik, kawasan pembangunan Sabak Bernam SABDA merupakan dorongan ekonomi oleh negeri Selangor di bawah rancangan Selangor Pertama untuk merealisasikan potensi penuh Sabak Bernam di samping menjamin pengeluaran makanan Malaysia dan meningkatkan pendapatan masyarakat setempat. Dan untuk rangkuman itu, ia akan dibawa oleh rakan tugas Tehmina Kaoosji dalam segmen Niaga Spotlight selepas ini. Kita bergandeng bahu, sama-sama kita menuju ke hadapan. Sempena perayaan yang istimewa ini, Astro dengan bangganya mempersembahkan saluran kita untuk semua. Dalam sama, tekanlah pusat sama. Inilah kita, Mekah bersama. Cantik itulah kita. Pelanggan Astro juga boleh menghayati 6 saluran komplementari. Sama-sama kita warnakan langit indah. Negaraku, negara kita. Marilah raih bersama Shop Fest di Seja City Park ke arah Malaysia yang kita mahu. Kita bergerak serentak. Inilah kita. Kongsi cerita kita yang menggambarkan masyarakat majmuk serta harmoni. Saling membantu dan saling menghormati. Kitalah kita. Inilah kita. Thank you for tuning in on AWANI with me, Nabilah, Khaleeda. And right now, we have this research that was done by Robert Walters that reveals a significant 57% of professionals polled have already started looking for new jobs, while 67% of professionals strongly believe that career cushioning will help them in getting their next job. And additionally, their survey reveals that misalignment with office culture and low job satisfaction are key drivers prompting professionals to explore new career paths. So to discuss further and for comprehensive insights into this subject, joining me in this studio is Hua Chun Gan, the Associate Director of Robert Walters Malaysia. Thank you so much for joining me in the studio this morning. How are you? I'm good. Thank you for having me, Nabilah. Amazing. So based on the statistics that was mentioned earlier, can you briefly explain what could be the factors of career cushioning and perhaps what are the findings and your reactions to the findings? Thank you, Nabilah, for having me. Career cushioning is not a new topic. It's basically being proactive in your current role to make sure that you have a second option when it comes to finding a new role. So basically what career cushioning means is basically being proactive when it comes to picking up a new skill, going for training and development, networking with industry professionals, and just staying relevant in your current role. Actually, how does career cushioning influence employee retention rates? Based on the findings earlier, 57% of professionals polled have already started looking for new jobs, and 67% strongly believe that career cushioning will help their whole experience of getting a new job or career cushioning as a whole. So, are companies that support career cushioning more successful in retaining employees, or does it increase turnover by making employees more marketable? I think there's two sides to the coin. So when you talk about career cushioning, candidates or employees that prepare for career cushioning are basically highly engaged because they pick up latest trends, they are familiar with what's going on in the market. So for example, if you're a finance professional, you are familiar with the latest IFRS or MFRS standards. If you're a tech professional, you are familiar with the latest cybersecurity trends or data analytics. So this gives you an advantage to your peers when it comes to attending an interview or even in your current role where your hiring manager notices that
you're actually more proactive when it comes to embarking on your career journey. So career cushioning is actually a good insights for candidates to practice, and it gives them higher employability rate in the future. But I would like one to know on the how effective is career cushioning actually, and what are the success rate of career cushioning so far that you find, and are there differences in job search outcomes between those who engage in career cushioning and those who do not? So I think career cushioning is very effective because you are essentially picking up new skills, you're understanding the latest trends, and you're being first to market in terms of knowing what's going on in the industry. So whenever you meet a hiring manager or when you meet industry professionals, you're able to share your insights and give them new news that may not be familiar with them because of what you've done with career cushioning. And in a long-term move, is it how does this career cushioning contribute to your long-term career path towards an individual? I think career cushioning is a long-term progress. You don't just learn new skill and forget about it after that. It's a continuous learning progress. So you're always adapting and evolving when it comes to career cushioning. You are picking up the latest trends now, but eventually there are always new trends, right? I think the pandemic has taught us that we need to be highly adaptable and resilient when it comes to our role. Previously, before the pandemic, virtual interviews was unheard of. Everything was done face-to-face. Candidates or employees who was not prepared for embracing virtual technology tend to struggle a little bit in the post-pandemic environment. But is this counted as a job hopping, some kind of thing? Is this the same as job hopping? So job hopping is different from career cushioning. Job hopping requires you to actually change a job. Career cushioning is basically equipping yourself with relevant skills and information that you can then utilize either in your current job or for future opportunities. What about you? Have you ever thought of have you ever considering career cushioning in your own career path, or perhaps do you have any example or success stories about career cushioning? Oh, actually, I have done career cushioning in my own career. So I've been with the business for 10 years now. And throughout that 10 years, I've done multiple roles. I started as a consultant with the business, basically recruiting for accounting and finance professionals. And after a couple of years, I got the opportunity to manage a team. And then subsequently, I took on a new portfolio to oversee tech. So recruiting for finance professionals and recruiting for tax professionals requires two different skill sets. You need to understand the industry, you need to understand the candidates. So I need to equip myself with the latest trends, not just in finance, but in tech, which requires me to do career cushioning essentially, right? But that's on your story. But in general, in Malaysia, how is the perception and prevalence and acceptance so far about this career cushioning, and what cultural or economic factors does it contribute or influence its adoption here in Malaysia? So in Malaysia, career cushioning is seen as a positive thing among employers. So when employees participate in career cushioning, they're actively involved in going for training and developments, they're picking up new skills, which then makes them perform better in their current role and become highly engaged. When it comes to exploring for new roles, for example, you mentioned about job hopping earlier, candidates that do career cushioning can necessarily have a higher employment rate because they are in demand, because they have the latest trends or they pick up the latest skills. So there is good and bad when it comes to career cushioning. It just depends on how you perceive it. Okay, so far we've discussed about the good of it. So what are the bads of it? And perhaps what are the future disadvantages maybe? Okay, so one of the things I realized with career cushioning is sometimes employees are focused on upskilling themselves, constantly upskilling themselves, going for trainings, going for networking, picking up new skills. But sometimes they forgot about doing their actual role. As you know, you have a 9-to-5 job that you need to focus on. And sometimes when you're so focused on career cushioning, it may result in you exploring things, not focusing on your current role, but instead networking, meeting industry experts. Yeah, so that's probably a slight downside to career cushioning. And at the same time, because of career cushioning, you are also highly employable. So coming back to your factor of job hopping, people who participate in career cushioning has a higher chance of getting employed. And it will then result into them maybe changing a few jobs during their tenure. But usually how does organization accept this kind of career cushioning
decision towards your workers, because they will lose, like for example, their favorite staff or employee. So how does their acceptance or the trends or markets for organizations? I believe employees leave for three main reasons. First one being financial, second is growth, and third is culture. So for employers to retain employees, it's important to always have a growth mindset for their employees. Give them a clear career projection in terms of where do they see themselves in the next 2 years. So this usually happens during appraisals or catch-ups, where you can have a plan for your employees to tell them, okay, this in the next 2 years, this is what I need you to do, and if you achieve this, this is your next role in our organization. And secondly, you need to reward employees with high performance, who are performing highly. And it can be monetary and non-monetary benefits. So the monetary benefits everyone knows, but sometimes what employees want is a pat on the back or a show of good faith saying, thank you for that hard work. I appreciate what you did on that project recently, and the organization highly values your skill sets. And lastly is about culture. So we talked about culture a lot in the recent pandemic, where organizations are embracing work from home or work in the office. So having that flexibility is what candidates currently look for. And I think if an organization have a healthy culture, they will not have any issues retaining existing employees. And another thing that we should look at is how can actually companies or employers balance investing in employee development with the risk of increased turnover due to career cushioning, and what strategies can companies use to ensure that these investments benefit both the employees and employers and fostering mutual growth of development? Okay, so I think when it comes to investing in talents, you will never not benefit from it, because a highly engaged talent will result in higher performance for your organization. So whenever you invest in talents, they're going to return it back to your organization 2-3 times more. So I think it's always encouraged for employers to invest in their employees. And I think if you want to retain employees, I think the 3 factors that I mentioned earlier is something that you need to consider. And employers shouldn't also be worried about employees leaving, because to be honest, we can't stop them from leaving. What we can is create a pathway for them to continuously grow in their current role, to keep them engaged, and then they will eventually stay. But let's be honest, really, the organizations will support them anyways. But how about their relationship between the employees and perhaps ex-employees? How is their relationship will be doing after that? I think transparency between hiring managers and direct reports are important. So if you have open transparency with your peers, or if you have your hiring managers, you will be aware of what are their challenges, and you will be able to anticipate what happens before they actually tender their resignation. So I think apart from career cushioning, and maintaining a highly engaged workforce is very important in maintaining employee engagement. Earlier you mentioned about this career cushioning is actually focusing on upskilling and also reskilling. So what are the specific skills that actually in demand right now? So as you can see, ESG is a big thing now. AI is coming into play. A lot of organizations are going into automation. Data analytics, data science is also a big topic. So these are some of the more common skill sets that are highly in demand at the moment. The new economics, I would say, right? Correct. And what are the future market trends that you foresee moving forward, and especially in the whole job satisfaction, perhaps productivity, and the whole, I would say, sumber manusia. I forgot the English term for that, but sumber manusia, the whole future trends of it. Well, I think the trend is moving towards automation and digitalization. Organizations have to adopt to the new ways of working, be it in terms of automating certain processes, embracing technology. ChatGPT is here and here to stay. A lot of organizations no longer use manual transactions. So implementing robotic process automation, for example, is important to stay relevant in the current industry and trends.
So anything, before we end this discussion, anything that they want to say to all the employees, all the professionals that wish to do career cushioning but is perhaps scared of what their boss is going to say? So what are your advices to them? I think career cushioning is an important skill set for you. So before you think about career cushioning as a negative thing, think about upskilling yourself. At the end of the day, you are in charge of your career. You need to stay relevant in your current role, and having the skill sets necessary to do your current role is important for your future progress as an employee. So never stop learning and always have that growth mindset. So that's a little bit of advice from Ha Chun Gan, the Associate Director of Robert Walters Malaysia. Thank you so much again for coming, and thank you so much for sharing the research they've done by Robert Walters, and perhaps to have a session again with you in the future. And that's all for now, and you can find this whole discussion on all of our social media platforms. And thank you so much for watching. Hello and welcome to Niaga Spotlight with me, Tehmina Kaoosji. Niaga Spotlight goes through the week in business and future affairs, market watch, industries, analysis and insights. We've got you covered right here on Niaga Spotlight. Well, today on Analysis, we're taking a deep dive into Selangor's economy with a focus on the Sabak Bernam Development Area, or SABDA. Now, if this sounds unfamiliar, allow me to bring you through a couple of factoids before we start off. So SABDA is an economic push by Selangor State under First Selangor Plan to realize the full potential of Sabak Bernam, which also aims to secure Malaysia's food production while raising incomes of local communities. Now, launched back in June 2023, SABDA Plan aims to be a magnet for attracting investment amounting to hopefully RM 1.9 billion ringgit to develop the northern part of Selangor, especially in this district. Now, this will amount to roughly 248 million ringgit per year. This is according to Selangor Chief Minister Datuk Sri Amiruddin Shari. Well, today on Niaga Spotlight, in a timely manner, about a year on, Niaga Spotlight evaluates progress, challenges and the path forward together with Zanifa Azura Ahmad, Head of the Group Finance Division and Chief Financial Officer with Menteri Besar Selangor Incorporated, who joins us right now live in the studios. Azura, welcome to the show. How are you this morning? I'm good, Tehmina. Thank you so much for having me here today. Fantastic. So Azura, let's get started off by you actually telling us a little bit more about the SABDA initiative and how does it actually plan to impact the Sabak Bernam district? Okay, Sabak Bernam, SABDA is actually a comprehensive initiative led by MBI Selangor, mandated by the State of Selangor under the Rancangan Selangor Pertama, or RS1. So the main three focus area is actually to enhance the food production or seafood production in the Sabak Bernam, ensure the food security in that area and also for Selangor or even Malaysia, and thirdly to promote ecotourism and agotourism in Sabak Bernam. So this is the goal here, is to actually empower the local community. We want to help create a thriving ecosystem for them, promoting economic growth, but at the same time protecting the environment and also the well-being of the people. So that's what SABDA is all about. That's right. So one very interesting factor about SABDA, Azura, as we were just chatting briefly earlier, tell me more about how big a role impact assessment actually plays in ensuring that one of this, all of the SABDA projects, which are very heavy on infrastructure, but at the same time aim to elevate and uplift local community standard of living, how important is it? Okay. Sabak Bernam is a huge area in terms of land size. Right. So in order to understand how to push the development of Sabak Bernam, you definitely have to get your hands dirty. You have to go there. You have to understand the dynamic of the whole area. Speak with the grassroots. Precisely. So we spent almost a year in Sabak Bernam just to understand how it works. Because introducing something alien to Sabak Bernam will only kill the development, or even, you will be faced with resistance from the local community. So what we did, once we understand the dynamic, meaning we do impact assessment with every single area. So from there, we actually identify roughly around 18 initiatives that we think we can actually roll out. And 4 of them are called
catalytic project. So one of them is located in Sungai Lang. It's focused on aquaculture. Right. We have another one in Sekinchan, where we plan to build an integrated landing port to help the local community. We also have the proposed redevelopment of Hay Resort and the surrounding area facing the Sungai Bernam. And most important of all, when we look at the whole ecology aspect of Sabak Bernam, we want to nominate Sabak Bernam as the UNESCO Biosphere Reserve nominee. So from there, we see many economic multiplier will actually take place. So this is our focus right now, the 4 main projects. At the same time, the on-ground project can actually move on with the collaboration with local partners, local agencies, and also universities. Fantastic. Now that sounds really interesting, specifically Azura, because you've emphasized the fact that you're looking at not only ensuring there's economic and industrial gears running so that there's job market creation, but at the same time certifying certain areas as UNESCO biospheres. So tell me about what the compromise has to be for the business community who are also increasingly cognizant of complying with ESG and sustainability, but also of course need to see the figures tally. Yeah. Okay, so this is where we have to do a very strategic investment. We have to find like-minded strategies, like-minded partners. That's right. Also, we encourage people to actually go there firsthand and understand the dynamic. We try to create awareness among the local community. We want them to understand sustainability practices can go hand in hand with growing your businesses, right? So this kind of acceptance level actually encourage the investor to go in, right? Knowing that they will be supported by the local communities as well. Yeah. Now, speaking about the local community, Azura, it was quite interesting for me to learn that Sabak Bernam, with a population of less than about 18,000, or spread across an area the size of Singapore, however, has a significant elderly population, almost 20% or so, which is at least double the national average. So has that played a part in the kind of thought processes and impact assessments, as well as recommendations for which projects need to come into this very unique area? Oh, definitely. We want to encourage the young people to go back to Sabak Bernam, and even the pensioner to go back to Sabak Bernam. They have lots of land there, right? So there are opportunity to actually develop the whole area together. We actually invest and work together with many partners to actually bring in to introduce training and also workshop, so that we can actually equip the local people with enough knowledge to actually take advantage of the investment coming into Sabak Bernam. Absolutely. That also sounds very essential, so that basically you're not then parachuting workers from other areas, even within Selangor, right? True. So what kind of workshops, if you don't mind sharing a little more, would actually be in place to help upskill locals? Okay. We focus on food production and also agriculture, right? So what we did, we encourage many university and partners to actually use Sabak Bernam as their living lab or test bed for sustainable innovation, right, when it comes to development. So by doing this, you can see, I think in certain areas of Sabak Bernam, you already see this kind of project on the ground. For example, in Tanjung Karang, they look into how to increase the paddy yield by using organic fertilizer that they recycle from the jerami paddy, for example, right? And then when it comes to certain area where the soil is not suitable for planting, so we try to use a different method to actually grow the melon cell and many other products, especially those with high nutritional value. Understood. So basically customizing approaches despite it being comparatively a small agricultural area in Malaysia, right? All right, fantastic. I'd like to look at a couple more of the achievements that have actually been noted
for the RS1 midterm review. Are there any in particular that you heading the financial arm of SABDA are particularly proud of and would like to highlight? Okay, I think the 4 Catalyst project, just like any other project when it comes to development, it will have to go through certain process, especially when you deal with land, for example, right? So we are happy to say that we've already towards the end when it comes to land-related matters. So you can see the first phase of Sungai Lang aquaculture project to be executed, I think sometime early next year. When it comes to the redevelopment of the hay resort at Sungai Bernam, local authority will actually start doing the improvement and the refurbishment next year. When it comes to Sekinchan integrated landing port, we're happy to say that the land issue is almost resolved. Therefore, we can start, commencement of the project can start also next year. That's right. Yeah. So that's extremely heartening because you've actually got 2 main thrusts when it comes to land use, which is the seafood economy and the agricultural sector. Sure. The seafood economy, however, is fairly advanced considering the fact that Sekinchan and industrial operations over there are quite historical. What advancements does the SABDA project hope to add to enhance this? Okay. I think from the get-go, when we see the dynamic in Sabak Bernam, we know that we want to preserve the basic infrastructure like water and also land, right? So any technology that we want to bring in, it has to be sustainable in order to make sure long-term food security is there, right? So and also to make sure conservation of the environment is in place. So this kind of technology is the type that we want to bring in. And again, we welcome everybody to use SABDA as their living lab. So, I mean, you cannot test that in a lab. You really have to go there and actually, address the issue locally and actually look at and whether that actually align with the priority of the local people as well. Exactly. Right. And it's very interesting because there are so many moving parts to what's happening, particularly in the seafood economy sector, whereby you're also trying to start up tuna and deep sea fish processing and packaging plant. And at the same time, it's also in the works to get EU certification for sustainability for this. How is all of that being balanced? Okay. I think most of the Catholics project just now, right, especially the one in Sungai Lang, that will take some time to actually reach its full capacity. So the first phase, we focus on the aquaculture center first. So with that will come R&D and also the economic multiplier to the local people as well. So hopefully, a few years down the road, you can actually escalate the sector into, have the need will arise where you need to have a port there. Right? Correct, exactly. Because if you're scaling up operations, then absolutely you have to make way instead of scrambling at the last moment. So at the end of the cycle, it is projected that land-based fish and crab farms will also be able to create anywhere between 2,500 to 5,000 job opportunities. Yeah, that's right. Yeah. All right, fantastic. And again, it's just it's a target set at the beginning of the project. So as we move along, it might be a moving target. Yeah. All right. So, but we hope we don't lose sight of the original, target. So hopefully it can increase or multiply than the original number. Exactly. Thank you very much for the conversation so far, Azura. We'll take a quick break and we'll be back. So don't go anywhere. Stay right with us on Niaga Spotlight. We'll be back in just a jiffy. Gempur di Awani 745. Ini kisah keluarga yang selalu merunggut tentang Wi-Fi. Suatu petang, Encik Sabarudin terdengar bunyi riuh dari rumah jirannya. Itu bukankah keluarga Encik Sabarudin? Apa diorang buat kat rumah jiran tu? Terkejut Encik Sabarudin dibuatnya. Nak tahu apa cerita? Jom ikut saya.
Rumah ni macam kenduri sebab wifi kencang sana sini. Bila dah tahu, Encik Sabarudin terus dapatkan wifi kencang sebab nak keluarganya duduk rumah. Welcome back to Niaga Spotlight with me, Tehmina. Today, of course, we're focusing on Selangor's economy and in particular SABDA, the Sabak Bernam Development Area. So Azura, continuing the conversation, let's deep dive into addressing food security, which of course is an immense concern for Selangor, the Golden State, as well as how that impacts the whole of Malaysia when it comes to our food security. Tell us about what specific measures MBI has been implementing to ensure that this is part of the picture and we don't diverge from it. Okay. I think before I even go there, I just want to share certain interesting facts about Sabak Bernam contribution in terms of food supply in Selangor. I think if you look at the supply of white prawns or tiger prawns, right, I would say almost 48 or 49% actually came from Sabak Bernam. This is based on the data formally published in 2022. And about 70% of paddy actually came from Sabak Bernam. Wow. Yeah, so that's how crucial is Sabak Bernam to Selangor or Absolutely. even Malaysia. And what I'm also hearing is that it's not only a protein source but also a staple carbohydrate. So it's actually a very unique sort of collation of both major food groups that's coming out of Sabak Bernam. Yeah. So MBI and our strategic partner would like to take it further. You know, it's not just about high yield. We want fast yield crops, and also not just any crops. We want a high crop with high density, nutrient density, right? Like something like superfood. But how do you make it accessible to the people? Fair enough. Right? Yes, that is a conundrum. Right. So, are you introducing new superfoods, perhaps, or actually building on traditional knowledge and practices to make it marketable as a superfood? Yeah, I think it's going to be a hybrid, right? New superfood and also what we already have there, right? So. I think the pilot is ongoing at the moment, so hopefully we should be able to actually share that with the bigger at a bigger scale at Sabak Bernam. On top of that, we also bring in partners to introduce circular economy, which at the moment in certain part of Sabak Bernam, once you semai padi, you actually bakar the jerami, you burn it, which is not a good practice actually. But what we do, we bring in the right partner to actually process the whole thing, and from there you can actually create biogas and also bio fertilizer and a certain element of carbon credit as well. So this is something, a new revenue stream for the local people as well. So this one is at the pilot stage at the moment. So we really hope we can actually implement this at a larger scale later. In Sabak Bernam. Exactly, and fully integrating it from the bottom up so that basically when time comes, you're able to roll it out. Also, I just wanted to point out that in the recent Selangor State budget, 40 million ringgit was actually allocated for food security measures in the case of geopolitical upheaval and such like. So what would such an allocation ideally be diverted towards, particularly in years when this is not an overt concern, but at the same time climate change is ever present? We've just gone through, even though now we're having a lot of rain, we've just gone through an extremely hot season. True. I think if you notice, all over Selangor, we don't actually have a dedicated storage area to store the food, right? That's right. So it would be good if some of the fund can be allocated towards that while we work on the high nutrition crops, right? Find ways how to actually store these things safely in the storage area, and that we should have the storage area along the, for example, ECRL, the up and coming ECRL, for example. Fair enough. Imagine how we can actually integrate it all within one system. So you just invest one time, but you actually address so many issues. You have rail there, you have the supply from Sabak Bernam, but where is the storage area, right? So ideally we should have that all over Selangor. So I hope we can actually divert some of the fund towards that as well.
That's right. And of course, one also thinks about how the farming community and the fishing communities are able to sustain during slight down periods during the year. So there comes up the issue of driving ecotourism. And let's talk about a couple of the initiatives which already have been observed in the general Sabak Bernam area and how SABDA aims to scale them up, perhaps. Okay, yeah, you're right about that. I think if you go to Sabak Bernam, it's actually a hidden gems. Absolutely, we have been there, yeah. Yes. I was pleasantly surprised when I first went to Sabak Bernam. So you can see beautiful landscape. You have half of the forest in Selangor is actually located in Sabak Bernam, right? So you talk about you have lots of mangroves area, pit swamps, and not to mention the long coastline. I think around 60 kilometers, and you have a smaller waterways like the Sungai Bernam, the Ban Canal. These are all tourist potential, right? So, but what we do, we actually create awareness among the locals. You know, this is something that you can actually leverage on, turn it into economic activities. So what we did last year, we organized this Carnival Ban Canal. It managed to attract more than 10,000 people. So the economic impact from that simple event is still ongoing right now in Sabak Bernam. Yeah, Incredible. When it comes to food, people love food, right? So very much so. And Malaysians know much more than many others. So that's one of the things that is happened following that carnival actually. So we will actually organize another round of carnival this year, which is actually part of the tourism calendar already. So that will be in November. So you're welcome to go there, Tehmina, and really experience, what SABDA has to offer. And I think SABDA is also just gearing up now, Azura, for basically the next year, which is also focusing heavily on tourism with Visit Selangor. So will that also be part of an updated extended calendar when it comes to ecotourism opportunities and attracting people, hopefully on a weekly basis, weekends especially? Yeah. In fact, actually, according to one of the study, they've already identified 72 tourism products under 12 categories in Sabak Bernam. 12 categories. Yeah. Fantastic. And one of that is actually an area called Segitiga Sungai Air Tawar. So you get to see the beautiful beach. You can actually travel to Kelong Paradise, where you get to experience fishing, right? Firsthand. Firsthand. And then you also in the work right now is actually preparation of the glamping area. So if you go in that area, there will be a triangle. So you get to experience all this. So hopefully that will be included in the calendar next year. Exactly. So different types of experiences for different budgets, basically, amongst Malaysian internal domestic tourism. Precisely. Yeah. Fantastic. One interesting fact that I would like, perhaps if you had more information about it, the Complex Pendaratan Hasil Laut Sekinchan project, which aims to be the first integrated fish landing port in Sekinchan. When we speak of integrated, what are we actually talking about on the slightly technical side of things? Because I think as Malaysians who may have visited or passed by this area, we're making the blaze assumption that it's all integrated. Yeah. Okay, so basically if you go to Sekinchan now, you can see a lot of fishermen, right? They have their own facility to actually handle the packaging, and then everybody handle their own downstream products. There's no proper cold room, for example. So what we want to do now, by having an integrated landing port, meaning the supporting facilities is also very coordinated, so that you have one packaging area, one distribution area, a very one dedicated cold room, for example, for everybody. So that will actually keep the cost down, right? Yeah. So, and the introduction of new technology, right? If you want to trace the product from which area, and distribution to which area later, right? So that would be certain. That is the kind of new technology that we want to introduce.
Exactly, because basically the project is expected to increase fishing capacity by more than 300%. Basically systemizing the entire supply chain is what will also help to hopefully integrate these products into domestic as well as regional markets, right? So what happened right now is actually without a proper landing port, the whole area can only support 200 fishermen at one time. So with a proper, more efficient logistic and preparation of the berthing place, right, for the fishermen, then you can cater to more than 200. All right. So that's what we meant by that. So hopefully we will see that commencement of those by next year. That's right, exactly. And this is also a medium to long-term project. Hopefully we'll see food within the next 10 years or so. Right. Moving into a couple of the food security initiatives tabled under the midterm review from 2024 to 2025, just to end out the conversation, Azura. Let's talk a little bit about the Selangor Agro-Technology Acceleration Program. If you could tell us a little about that. Okay, I think this one is handled by a few agencies at state level and also a few outfits under MBI. So what we do is we gather all the technology partner, for example, and actually educate or do transfer of knowledge to the local player. And I think this one is something that state is very passionate about. They're pushing for all these workshops and seminars. And we as the agency, leading agency for SABDA, actually help conduct all the seminar with the local agencies. Exactly. So it's all about really integrating the local agencies together with the domestic players who are already interested in investment. Perhaps one last area of discussion, Azura. How does MBI plan to maintain momentum for SABDA over the next couple of years, especially in light of any perhaps economic or even political related challenges? Okay. All right. So I think it's important that we explore a really strong financial base. So therefore, that's why we actually push for PPP, public-private partnership, because this also offers flexibility when faced with challenging circumstances or also changing political landscape and so on. And then we also engage all the stakeholders. We have very open communication line with all the local agency. If there is such changes on the ground, for example, and there is a need to actually change our project plans, we will do that. But of course, we will do the impact assessment first before we actually execute, right? And then I think investment in agro innovation is a good thing. I think regardless of the changes, right? So we actually we will continue to invest into that area or work together with our partners. And I think it's important that we continuously equip the local community with all the training, the necessary skill to actually participate with all the initiatives. Yeah, that would be something that we have to pursue along the way for the next 10 years or so. Yeah. Azura, thank you so very much for your deep insights into everything Sabak Bernam development area. It's been an absolute pleasure having you on the show. Thank you so much. Fantastic. Well, that's all we have time for today on Niaga Spotlight. We'll see you next week again with more business highlights and headlines. I'm Tehmina Kaoosji signing off. Here's to a productive week ahead. Mampukah Unai Emery meraih kemenangan lagi menentang The Gunners? Babak baharu menanti. Tiada ramalan yang menjamin jaringan. Segalanya bakal terungkai secara langsung. Aston Villa menentang Arsenal. Eksklusif di Astro.
Assalamualaikum. Anda bersama saya Nur Syazwani Safusyam dalam berita terkini kita. Mungkin ada yang sudah tahu kami kini berada di Terengganu untuk membawakan cerita-cerita inilah kita yang berkisarkan cerita komuniti yang ingin kami kongsikan kepada anda. Kalau 2-3 hari lepas kami berada di Kuala Terengganu, hari ini kami berada di Marang. Spesifiknya kami berada di Dataran Batu Putih kerana difahamkan ia dibangunkan, dataran ini dibangunkan untuk membantu komuniti setempat dan khusus untuk komuniti setempat menjalankan perniagaan dan juga perusahaan. Dan pastinya untuk bercakap lebih lanjut bersama dengan saya hari ini adalah pengerusinya sendiri, Encik Azman. Encik Azman, Assalamualaikum. Apa khabar? Waalaikumsalam. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami, Encik Azman. Encik Azman, mungkin pada awal ni kan, mungkin Encik Azman boleh ceritakanlah kan, apa objektif penubuhan dataran Batu Putih ini, sebab apa yang kita borak tadi katanya khusus untuk komuniti setempat. Ya, betul. Pada asalnya kami di dataran Batu Putih menginginkan semua kawasan kita ni dibangunkan oleh peserta-peserta kelompok kami. Jadi di dataran Batu Putih ni kita ada satu tanaman kelapa seluas 135 ekar dan kita telah ada dalam 100 orang peserta lebih lah. Jadi kita nak peserta-peserta kita hanya dapat menjual di sini, memasangkan produk masing-masing di sini. Jadi bermakna dia orang tak perlu keluar jauh mencari pendapatan, cuma kita nak pengunjung datang bawa wang untuk kita di sini. Itu matlamat kita. Ya, itu matlamat utama. Cuma menariknya seperti yang Encik Azman katakan memang khusus untuk komuniti setempat. Boleh Encik Azman terangkan juga mungkin apa yang dijual ataupun apa yang diniagakan itu adalah hasil tanaman ternakan mereka sendiri, Encik Azman? Ya, kebanyakan kita jual di sini yang berasaskan kelapa. Seperti tadi kita tengok buat loli. Loli itu daripada kelapa juga. Nisanyo, kerok telur dan sini yang paling famous kita kopi nisan. Jadi di sini lokang bakar juga kita ambil daripada sungai-sungai kat sini. Jadi semua kebanyakan kita berasaskan daripada sesuatu yang di sinilah. Maksudnya produk-produk di sini. Ya, produk tempatan itu juga. Pada masa sama, Encik Azman, mungkin Encik Azman boleh juga kongsikan bagaimana dengan adanya pusat seperti ini mampu untuk meningkatkan satu mungkin taraf hidup dari segi pendapatan komuniti setempat itu, dan melihat kepada skop yang lebih jauh nanti bagaimana ia juga boleh menembusi bukan sahaja pasaran di dataran ini tetapi mungkin di luar Terengganu. Ya, insya-Allah kita di sini sekarang ni boleh dikatakan kita semua ada 8 gerai. Jadi semua gerai ni dah terpaksa menggajikan pekerja sebab memandangkan pengunjung terlalu ramai. Jadi itulah saya rasa bangga lah sebab dapat memberi pekerjaan kepada pemuda-pemuda di sini, penduduk di sini. Dan satu lagi mengenai produk kita macam nira. Nira kalau disebut kata air bunga kelapa lah. Jadi kita mendapat sambutan bukan saja di dalam Terengganu, bukan daerah kita, malah di luar daripada Terengganu macam KL. Sebab kita pernah jual di KL Maha 2022 dan kita telah mendapat sambutan untuk jual air nira tu. Alhamdulillah. Itu pastinya untuk melihat kepada penjualan oleh komuniti setempat itu juga. Tetapi penerimaan orang ramai yang hadir. Mungkin pada awalnya agak sukar juga untuk diperkenalkan, tetapi selepas adanya era digitalisasi, dah viral apa semua ni, orang lebih tahu berkenaan dengan dataran Batu Putih ini. Ya, betul. Alhamdulillah saya kita viral melalui kebanyakan melalui TikTok lah, media masa. Jadi sebenarnya pengunjung lebih hebat daripada kita. Dia orang yang membuat
membuat konten ni untuk memwirakan tempat kami ni. Alhamdulillah setakat ni majulah tu pengunjung dari luar pun datang kerana tengok TikTok tu. Mungkin selepas ini perancangan seterusnya. Setakat ini difahamkan ada 8 gerai tadi kan Encik Azman kongsikan. Adakah perancangan selepas ini untuk membesarkan lagi dataran ini sekaligus meningkatkan lagi kemahiran usahawan dalam kalangan penduduk setempat khususnya di Kampung Batu Putih ni? Yalah, itulah matlamat kami untuk membesarkan kawasan ni. Jadi tapi membesarkan kawasan ini pun kita nak penduduk setempat juga yang melakukannya. Jadi sekarang alhamdulillah baru penduduk di sini telah nampak apa yang kita masukkan dah sedang berusahakan membuka kawasan ini lebih luas lagi. Alhamdulillah itulah. Jadi di samping itu kita pun memang mengharapkan bantuan daripada pihak luar, kerajaan ke apa macam-macam, kita tak kisahlah daripada mana pun. Itulah. Satu lagi, bagaimana juga dataran Batu Putih ini merupakan satu pusat untuk mengetengahkan tradisi. Sebab kita tahu contoh macam hasil daripada kelapa, air nira, gula nisan itu juga boleh dikategorikan sebagai warisan budaya dan juga tradisi. Ya, mengikut sebab sekarang ni kita di sini masuk dengan di sebelah sini kita ada jual semua barang tradisional, makanan tradisional seperti lok-lik. Jadi lok-lik itu adalah sebenarnya makanan orang dulu-dulu. Kalau banyakkan pemuda-pemuda sekarang tak kenal apa itu lok-lik. Jadi sekarang kita cuba menaikkan kembali apa lok-lik ni, sanyo, dodo semua, dodo palas tu. Jadi kita alhamdulillah kita telah mencuba dan telah mendapat sambutan daripada luar. Ya, pastinya sambutan yang saya kira sangat memberangsangkan sebab kalau search sahaja di TikTok dataran Batu Putih macam-macam konten yang ada. Akhir sekali Encik Azman mungkin boleh jelaskan sikitlah harapan melihat kepada bagaimana pemerkasaan dataran seperti ini bukan sahaja di dataran Batu Putih, mungkin ada lagi beberapa tempat yang lain di Terengganu yang juga boleh diperkasakan untuk meningkatkan lagi komuniti-komuniti. Menjadi contohlah, contohnya DBP ni menjadi contoh kepada komuniti lain. Bagi saya mengalu-alukanlah penduduk-penduduk di kawasan lain untuk membina CBT ni, Community Based Tourism ni daripada penduduk setempat. Jadi kalau mana-mana yang minta kami memberi pendapat, insya-Allah kami sedia untuk membantu. Kalau boleh, sebab Terengganu sekarang ni maju nampaknya terlebih dengan pelancongan. Jadi kalau hari Minggu tu boleh kata Terengganu sekarang dah jam dah. Dulu kita tak merasa jam, sekarang ni dah sudah merasa jam. Jadi sekarang itulah. Jadi kalau sebelah meluah kampus sebelah ingin membina, kami sangat mengalu-alukan. Okey. Baik, terima kasih Encik Azman atas perkongsian itu. Selepas ini Encik Azman kata nak tunjukkan saya ada beberapa demo, contohnya macam mana nak nyadat air nira dan juga nak buat batu gula nisan itu. Nak tahu macam mana? Kita tunggu dan juga jumpa selepas ini. Kalau kita buat sama-sama, mesti akan jadi mudah. Malaysian spirit makes us family. Janji. Terima kasih banyak sepanjang kita bersama. Peluang aku untuk aku tolong keluarga aku. Kali ni aku dah tak nak lari dah. 敢敢一次，还没相信。 Demi maruah. When we stand united, we win every time. There's nothing we can't achieve together. Stream Kita. Best entertainment all in one place.
Okey, tadi saya berada di dataran Batu Putih yang mana antara perniagaan yang paling laku keras di sana adalah makanan manisan yang berasaskan kelapa. Antaranya ada gula nisan, ada air nira kelapa. Tapi bagaimana pula proses pembuatan gula nisan itu dahulu? Itu yang kita nak selami, apa keistimewaan dan uniknya itu. Kita nak bersama dengan Puan Suri ataupun lebih dikenali sebagai Mak Su. Assalamualaikum Mak Su, apa khabar? Waalaikumsalam, khabar baik. Alhamdulillah. Mak Su tengah buat apa ni Mak Su? Ini tengah buat nisan ni. Ni gula nisan lah ni? Gula nisan asli ni, asli 1%. Macam mana proses pembuatan dia tu Mak Su? Ni daripada air nira, dari pokok terus masuk ke dalam kawah. Masuk dia daripada penuh kawah sampai ke kering, masuk jadi merah. Pekat-likat gini baru boleh kita matikan api. Ini maksudnya tadi penuh lah ni. Penuh kawah. Ini kira dah pekat sikit lah ni. Pekat ni. Ni kering kan ni. Dalam 4 jam 5 jam juga ni. Nak kering sebab dia asli kan, tak campur apa-apa. Sebab tu dia lambat. Proses dia lambat. Lama, proses lama. Mak Su, kalau gula nisan ni kan, yalah kita tahu tu manisan. Tapi paling kalau dalam masakan ke, apa yang paling sesuai boleh letak gula nisan ni? Gula nisan ni boleh masuk macam-macam jenis kuih ya, macam-macam jenis. Kalau nisan asli ni, dia khasiat dia orang kecil manis boleh makan, orang sakit kanser, orang tak makan gula putih, nak gantikan gula putih, ambil nisan asli ni. Yang ni memang power lah. Paling lari sekali lah, tapi perbuatan dia remeh, lepas tu sikit boleh. Jadi terhad lah. Kalau orang nak 20 kepi, kita bagi 10 je. Gitu. Kadang-kadang cerewet ni kadang-kadang jadi boleh bolang kerek, kadang-kadang dia tidak boleh sebab dia kering. Ada kering dalam ni, kita pun bubur dalam bekas. Jadi banyaklah kegunaan nisan ni. Kalau air kopi memang dia guna nisan ni, asli 1% untuk masuk kopi. Jadi banyak guna. Dulu kita buat sikit-sikit je. Sekarang ni kita cari habis kawasan ni. Air ni kita sendiri tak cukup. Kita ambil hak jiran-jiran. Hak jiran-jiran sendiri tak cukup. Kita ambil hak jenang pula, kampung jenang. Maknanya boleh tumpang rezeki belaka lah. Itulah. Dalam kita cakap tumpang rezeki tu. Mungkin Mak Su boleh ceritakan juga. Dah beroperasi ataupun menjual makanan apa manisan yang berasaskan kelapa ni. Dah berapa lama dah Mak Su? Kalau nak kira kita buat nisan 20 tahun dah lah. Tapi hak kita jadi maju ni, jadi laris ni, kita buka dataran lah. Sejak buka dataran 4 tahun lebih dah lah. Di situlah baru kenal lok nisannya. Maknanya dulu kita buat sekali seminggu kita jual pasar-pasar je. Sekarang ni bukan sekali dah sehari, 2 kali, 3 kali sehari. Kalau hari cuti lagilah banyak. Hari Jumaat satu, lepas tu hari cuti-cuti. Memang dok menang tangan lah. 3 kali, 4 kali sehari kacau. Satu hari? Tu hak kita cover tu nisannya ngerolik. Kalau hak ni 4-5 kali sehari pun tak cukup. Hak ni pun hak kita bukan ada sejenis je. Nisan kita 3 jenis. Hak ni asli 1%. Hak ni tengah buat ni hak 80% niaga, 20% gula. Hak tebal lagi tu hak orang nak guna masuk air lada ke buat satu kuah sate tu 50% niaga, 50% gula. Tu tebal sikit. Hak tu murah. Hak lain hak ni mahal sekali, tapi mahal pun tak cukup. Sebab permintaan tinggi. Permintaan tinggi. Ni tepuhan banyak ni, tapi kita tak boleh nak bagi sepenuhnya. Kita bagi sekadar boleh lah. 50% lah boleh bagi. Itulah. Itulah Mak Su. Ini kan kalau istimewa, contoh kalau mari ke Terengganu, dapatlah merasai gula nisan ni. Kalau beli sini, harganya murah lah sebab harga kilang. Macam kita jual RM1.50, RM1.5. Pasar RM2. Hak kita jual RM1, pasar RM1.50. Hak ni lah tak ada nak jual pasar, tak ada nak pergi pasar ni. Padahal jual rumah je. Itu kalau datang dataran Batu Putih bolehlah dapat harga murah, dapat yang asli. Cumanya mau susah lagi. Kalaulah kan kita tahu mungkin prosesnya renyah. Anak-anak muda sekarang ni mungkin tak minat
minat nak buat ni. Jadi macam mana nak mewarisi resepinya untuk pastikan nanti bekalannya ada juga lagi? Kita alhamdulillah 5 orang anak minat niaga belaka. Hak nombor 1 tu hak sulung dia niaga bahagian makan barang budak-budak. Hak nombor 2 Angah tu kita beri nisang dia. Dia jadi okey nisang dah. Kita lepas dia hak untuk pasar raya kita ambil hak ni je. Lepas tu hak nombor 3 Acik tu dia buat kopi nisang. Maknanya dia niaga nisang kok. Maknanya kalau nak buat ni hak kita buat ni boleh belakalah. Cik Nas, isteri dia pun boleh buat. Maknanya anak-anak kita pun insya-Allah boleh kita turunkan anak-anak. Sebab benda ni tak boleh pupus, sayang. Benda orang cari. Orang dulu memang tak tahu. Apa tu lokli, apa tu kerak telur. Kerak telur pun satu makanan sekarang jadi dessert. Jadi orang suka, orang cari kerak telur. Alhamdulillah lah. Daripada sekali seminggu buat, sekarang ni 7 kali, 8 kali sehari. Maksud buat juga? Buat juga kerak telur. Kalau orang tak biasa, memang tak tahu. Biasa dah tahu lah. Bila orang luar dengar, dia nak rasa, dia akan mari. Kena marilah ke Dataran Batu Putih. Itulah, Dataran Batu Putih itu menghimpunkan penduduk setempat untuk melakukan perniagaan. Macam mana Mak Osu melihat dengan adanya pusat seperti itu dapat membantu juga peniaga-peniaga macam Mak Osu sendiri? Alhamdulillah lah, kita tengok dataran semakin maju. Alhamdulillah ada dataran. Kalau tidak, kita jual rumah je. Jual rumah macam orang tahu cari, tak tahu tu tak ada lah. Sekarang ni, mana-mana pun tahu belaka dah. Tahu dah mana nak cari nisannya, mana tahu lokli. Sekarang ni media sosial banyak kan. Anak pula buat TikTok, anak tu buat TikTok. Jadi, kita tak payah dah cari. Maknanya orang mari cari. Gitu. Okey, terima kasih Mak Osu. Itu sikit penjelasan lah berkenaan dengan manisan yang berasaskan kelapa ini. Tapi khususnya gula nisan ini. Lepas ni kita nak tengok pula macam mana nak proses air nira. Sebab masak gula nisan ni pun bermula dengan air nira. Mak Osu, betul? Ya. Okey. So, kita nak sambung kacau sikit lagi untuk jadikan nisan kerek. Nisan kerek katanya. Kita jumpa kejap lagi. Saya kacau boleh? Boleh. Tak apa. Juzan is back. Happening. Okey, tadi kita dah tunjuk macam mana nak buat gula nisan yang juga asal dimulakan dengan air nira kelapa dulu. Jadi nak tengok pula proses sebelum itu adalah macam mana nak dapatkan air nira kelapa itu. Saya bersama dengan Cik Wan Zaidi ataupun lebih dikenali sebagai Pok D. Pok D, Assalamualaikum, apa khabar Pok D? Waalaikumsalam, khabar baik. Alhamdulillah. Okey Pok D, pertama sekali. Ada yang dah tahu, ada yang tak tahu. Air nira kelapa ni apa Pok D? Air nira kelapa ni dia asal daripada pokok kelapa. Dia asal pokok kelapa. Dia sekarang kita nak tahu cara ambil mayang.